pagi kepada madam dan rakan-rakan saya sekalian. Nama saya Liu Zhenyuan dan nombor matrik saya ialah 269663. Hari ini, saya akan mewakili kumpulan 9 untuk membentangkan tentang gejala buli yang sering berlaku di sekolah. Saya akan membuat pengenalan tentang gejala buli. Apakah itu gejala buli? Buli ialah sesuatu perbuatan yang berniat jahat atau tidak baik untuk menyakiti individu lain, sama ada dari segi fizikal, mental atau emosi. Terdapat beberapa jenis buli. Antaranya ialah buli fizikal, buli lisan, buli berkaitan hubungan dan buli cyber. Buli fizikal melibatkan kelakuan seperti memukul atau menendang orang lain. Buli fizikal juga berlaku apabila seseorang itu berniat untuk merosakkan harta benda orang lain. Buli fizikal akan menyebabkan kecederaan terhadap orang atau kerosakan terhadap harta benda. Jenis kedua ialah buli lisan. Buli lisan berlaku apabila seseorang itu menghina atau mengejek orang lain. Ia juga berlaku apabila seseorang itu menyebar khabar angin. Jenis yang ketiga ialah buli berkaitan hubungan. Buli berkaitan hubungan berlaku apabila sesuatu kumpulan enggan untuk bercakap atau berkawan dengan seseorang. Mangsa buli berkaitan hubungan akan berasa dipinggir dan akan mempunyai keyakinan diri yang rendah. Jenis keempat ialah buli cyber. Buli cyber berlaku apabila kita menggunakan teknologi seperti message ataupun social media untuk memberi komen yang tidak baik terhadap orang lain. Buli cyber juga berlaku apabila seseorang itu menyebar khabar angin dengan media massa. Seterusnya, saya ingin membentangkan tentang penyataan masalah buli. Berdasarkan kaji UNICEF, 7 daripada 10 kanak-kanak di negara Malaysia mengenali kes buli. Nisbah itu adalah tinggi berbanding dengan negara Jepun yang merekodkan bahawa 3 daripada 10 kanak-kanak mengenali isu tersebut. Kes buli semakin meningkat di negara kita dan telah menimbulkan kebimbangan dalam masyarakat. Terdapat beberapa punca kejadian buli. Punca pertama ialah kekurangan didikan agama. Apabila remaja kekurangan didikan agama, mereka tidak dapat membezakan antara perkara yang betul dan salah. Mereka juga tidak akan mengetahui tentang kepentingan nilai-nilai murni. Punca kedua ialah pengaruh media massa. Filem-filem dari negara barat mengandungi unsur-unsur yang lucah dan keganasan. Remaja yang menonton filem-filem jenis ini akan mencontohi aksi tersebut dan menyebabkan kes buli meningkat. Punca ketiga ialah masalah emosi individu. Pembuli yang mempunyai masalah emosi akan membuli orang lain untuk melepaskan tekanan mereka. Punca keempat ialah pengaruh rakan sebaya. Remaja sanggup membuat apa yang disuruh oleh kawan mereka supaya mereka tidak diabaikan oleh ahli kumpulan mereka. Oleh itu, mereka sanggup membuat apa yang tidak betul untuk mengelakkan diri daripada diabaikan oleh kawan mereka. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Selamat pagi, madam dan rakan-rakan saya. Nama saya Tiu Chiing dan matric number saya 272861. Seterusnya, saya akan membentangkan tentang kesan-kesan kejadian buli. Daripada hasil soal selidik yang kami lakukan, kami telah mendapati 4 kesan-kesan kejadian buli. Yang pertama ialah mangsa akan takut untuk menghadiri ke sekolah kerana mereka takut akan dibuli lagi. Yang kedua ialah mangsa akan tidak dapat memberi tumpuan yang sepenuhnya dalam pembelajaran kerana emosi mereka telah dijejaskan. Yang ketiga ialah mangsa akan cenderung untuk membunuh diri untuk menamatkan penderitaan kerana mereka dibuli oleh pembuli. Yang keempat ialah
mangsa, keluarga mangsa juga akan terjejas kerana mereka bimbang akan mangsa yang terlibat dalam gejala buli. Seterusnya, cabaran terhadap gejala buli. Cabaran yang pertama ialah pendidikan. Contohnya, kurikulum pendidikan moral kurang diberi penekanan di sekolah untuk menerapkan nilai-nilai murni untuk mengawal tingkah laku kanak-kanak dan golongan remaja. Cabaran yang kedua ialah sikap dan emosi individu. Akibat daripada sikap yang tidak bermoral dan melakukan tingkah laku yang dapat memberi kesan negatif terhadap dirinya dan orang lain. Selain itu, emosi individu yang tidak stabil dan mudah terjejas dengan perkara di persekitarannya. Cabaran yang ketiga ialah masalah keluarga. Ibu bapa yang sibuk untuk bekerja dan mencari rezeki akan kurang memberi tumpuan terhadap tingkah laku anak-anak mereka dan kurang mengambil berat tentang keadaan semasa dan emosi anak-anak mereka yang boleh menyebabkan anak-anak mereka merasa mereka dipinggirkan oleh ibu bapa dan seterusnya cenderung kepada untuk melibatkan diri dalam gejala buli sama ada jadi mangsa atau pembuli. Seterusnya ialah penemuan solusi yang boleh dikaitkan dengan falsafah pendidikan kebangsaan untuk membanteras gejala buli di sekolah. Yang pertama ialah dari segi jasmani. Aktiviti kokurikulum di sekolah dapat melahirkan insan yang seimbang dari segi akademik dan jasmani. Sekiranya pelajar hanya tertumpu kepada akademik, boleh menimbulkan tekanan dalam diri mereka yang boleh menyebabkan mereka melepaskan tekanan mereka dengan melakukan keganasan terhadap orang lain. Yang kedua ialah dari segi emosi. Kanak-kanak dan golongan remaja perlu sentiasa mengawal emosi diri dalam pelbagai situasi atau keadaan. Mereka perlu berfikir dengan teliti sebelum bertindak supaya tidak melakukan sesuatu yang dapat memberikan impak yang negatif terhadap kehidupan orang lain atau dirinya. Selain itu, pihak kaunselor juga boleh sentiasa melakukan atau mengadakan ceramah atau talk bersama murid-murid mengenai cara-cara yang berkesan untuk memelihara emosi yang sehat. Yang ketiga ialah dari segi rohani. Pendidikan agama merupakan pendidikan yang paling penting sejak anak-anak masih kecil lagi. Sejak anak-anak masih kecil, ibu bapa perlu menerapkan unsur-unsur agama dan nilai-nilai positif dalam jati diri mereka supaya mereka tahu apa yang boleh dilakukan dan apa yang salah dari segi agama. Yang keempat ialah dari segi intelek. Kurikulum pendidikan moral perlu diberi penekanan di sekolah melalui penilaian yang bukan hanya tertumpu kepada keputusan peperiksaan tetapi yang lebih kreatif dan lebih sehat supaya pelajar dapat mengaplikasikan nilai-nilai yang dipelajari dalam kehidupan mereka. Oleh itu, semua pihak perlu berganding bahu untuk membanteraskan gejala buli di sekolah untuk mewujudkan sesebuah persekitaran yang selamat dan kondusif untuk kanak-kanak dan juga golongan remaja. Kesimpulannya, kajian tentang gejala buli di sekolah yang dilakukan oleh kami adalah untuk meningkatkan kesedaran masyarakat tentang kesan gejala buli dan perlu bertindak segera untuk membanterasnya. Sekian, terima kasih.